Oh, tak boleh kat sini. Apa ni? Saya rasa kejapnya. Suggested that most of the known particles of the time could be explained as being combinations of three fundamental particles. Now, the term fundamental means that over the past century, discoveries in physics have come thick and fast. Some have changed the way that we understand the world. An understanding of the structure of the atom has been a huge focus of scientific research, and it has heralded an era of discovery unlike any we have ever seen before. In 1964, Murray Gell-Mann and George Zweig suggested that most of the known particles of the time could be explained as being combinations of three fundamental particles. Now, the term fundamental means that the particle does not have a substructure. It cannot be split. The name quarks was chosen from the James Joyce novel Finnegan's Wake. 3 quarks for Muster Mark. In order for their calculations to work, however, these quarks needed to have a fractional charge. This was a new concept, as fractional charges had never been seen before. Quarks are the fundamental building blocks of all particles that we know of. At the Stanford Linear Accelerator, electrons were fired at protons and found to bounce off of tiny particles inside them. It had taken 4 years, but this was the first evidence for the existence of quarks. At the time, there were 2 basic quarks. The up quark, which has a charge of plus 2/3 of the charge of an electron, and the down quark, which has a charge of minus 1/3. How are they different? They all have different masses, as well as charge, and another property called spin. The up and the down quarks are the most common and least massive. The proton was found to be made of 2 up quarks and 1 down quark. Now, we know that the charge of a proton is +1.
If we look at this in terms of the fractional charges given to quarks, 1-up quark would have a charge of plus 2/3, so therefore 2-up quarks would have an overall charge of plus 4/3. Adding in a down quark reduces the overall charge to 3/3, which is the equivalent of 1. A neutron was found to consist of 2 down quarks and 1-up quark, which gave it an overall charge of 0. The discovery of the up and the down quark was followed in the coming years by the strange quark, the charm quark, the top quark, and the bottom quark. Quarks have quite strange names. Up and down were named based on components of their spin. Strange quarks were given the name strange because they were observed in particle decays that had slightly longer lifetimes than they should have done. The charmed quark was given the name because of its fascination, the way that it fascinated the physicists at the time. Bottom and top quarks were chosen by a famous physicist called Harari. He chose the names because they were the logical counterparts of the up and down quark. Quarks are never seen on their own, and the evidence for their existence comes only from particle accelerators. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and very good morning. Alright, we start with kita Al-Fatihah. Okay, so saya just nak remind balik lah. Okay, saya tak guna nota yang tu. Okay, yang ini Sekejap ya, kita balik. Okay, so kita tengok balik lah apa yang kita dah belajar. Okay, pertama sekali you belajar pasal binding energy. So pertama sekali you belajar mass defect. So ingat lagi tak mass defect ZMP tambah MNN minus M nucleus. Okay, dah kena be careful dekat M nucleus di mana kalau dia bagi mass atom, so you kena tolak lah M nucleus tolak ZME. Yang ini contoh dia ada dekat PSPM 2019. Boleh tengok. Saya rasa saya dah go through kot PSPM 2019. So you ada nampak soalan ni. So yang ini kena hafal lah. Mass atom ni tak ada. So apa ingat tak beza atom ni dia ada neutron dengan proton di dalam nukleus. Elektron duduk kat luar. Dia orbiting dia nukleus. So ini kita panggil dia semua ni kita panggil dia atoms. But in your equation, they ask is nucleus not atom. So that's why you kena minus Z and E. So that's why you kena tolak lah elektron. So you akan dapat mass of nucleus. So boleh tengok dekat PSPN 2019. Dia ada bagi, dekat sini saya pun ada bagi. Saya rasa saya pernah buat dah kot. Just nak remind balik awak, ingat balik. Semua dah, jawapan semua ada. Kenapa awak tak nak buat? Ni sebab dalam you punya tutorial tak ada mass atom. So the atomic mass of sodium dia bagi ni. So this is not mass nucleus because you will use formula ZMP plus NM minus M nucleus. This one is given in exam. Okay, you tak boleh tolak ni. Tengok dia tak tolak pun ni. Dia beza sikit je. Okay, so apa dia buat? Dia cari mass nucleus iaitu mass atom minus Z. Z you adalah 11 lah. Because ni A, ini Z. So 11 minus mass electron. Mass electron you ambil kat depan lah. Mass electron dan dia ambil semua unit U lah. So that's why you akan dapat mass of atom. So dah dapat mass of atom, guna formula apa? Guna because this is U, dia akan guna 931 lah. So yang itu kena ingat lah kan. Okay, so ada satu lagi yang nombor 2, you belajar pasal delta M ni ada 2. Unit U atau unit kg. So kalau energy binding you nak formula energy binding delta MC squared. So kalau you guna kg, you darab 3 You kena darab dengan 3 darab 10 kuasa 8 squared. So you akan dapat unit joule. Kalau you guna U tu atomic mass U atomic mass, you kena darab 931.5 MeV C squared. So darab C squared lah. So jawapan you akan dalam MeV. So yang ini saya dah tekankan lah, kena hafal lah yang ini. Kalau you nak dalam joule, make sure you punya delta M dalam kg.
Kalau you nak dalam MeV, so make sure you delta M you dalam U lah. So formula ni fix jangan tak ingat formula ni. Okay, the next one, number 3, you kena tahu graph, iaitu graph energy binding per nukleon lawan nukleon. Graph dia tak start 0, dia start dengan 1, 2, macam tu. So dia ada greatest stability lah dekat sini, iaitu 50 hingga 80 lah. So ini graph yang you kena hafal Okay. So saya juga ada masuk kepada aktiviti. Kita masuk ulang balik lah apa itu. Ni, okay, radioactivity. Okay, radioactivity you kena tahu pasal alpha, beta minus, gamma. Alpha adalah 42He, beta plus adalah 0, 1E. Kalau beta minus 0, negative 1E. Gamma tak ada, dia tak ada charge. Okay, and then you kena state decay law. Decay law use state tak adalah, dia dekat UPS. So use dN over dt sama dengan negatif lambda n. Formula is given. Determine activity decay. So you kena tarik down how to get this. Use n equals to n0 exponent negatif lambda t and a equals to n0 exponent negatif lambda t. And then use, semua yang use ni penting lah. T half sama dengan ln 2 over lambda. So you have 1, 2, 3, 4. Ada 4 formula lah yang kita kena tahu. Dan formula ni all ada given. Semua formula ni dia bagi. So tak perlu hafal. Okay. So kita pergi kepada apa itu radioactivity. Dia adalah disintegration lah. Macam saya cakap, saya suka bayangkan radioactivity ni macam bangkai kucing kan. Dia telah makin merepuk lah. Dia berlaku secara spontaneous, random. Dan dia punya time of decay of atom cannot be predict dan dia berlaku secara spontaneous. So ini saya rasa saya dah go through alpha, beta, particle. Betul tak? Saya rasa saya dah pergi dekat ni kan? Dah kan? Tak dengar lah. Dah ke belum? Sudah. Nah kan? Okay. So saya buat terus soalan Okay, saya sampai ke aktiviti yang saya tak pergi. Okay, aktiviti ni dia ada 2 unit, Becquerel dengan CI, Curie. Okay, 1 Curie adalah 3.7 times 10 power of 10 decay per second. Kalau dia nak unit dalam Curie, saya rasa dia akan bagilah dalam exam yang ni. So you tak perlu hafal, dia akan bagi ni. So to make sure you tahu kalau soalan you sebenarnya you punya jawapan adalah dalam unit ni. Okay. Terus jelas saya beritahu. Okay. Ni yang pertama awak belajar adalah rate dN over dt. The rate of decay adalah sama dengan negatif lambda n. Okay. Ini dipanggil decay rate atau decay law. Okay. Lambda ni kita panggil dia decay constant. Unit dia S negatif 1 ke, days negatif 1 ke, years negatif 1. So unit dia boleh macam ni lah. Okay, yang kedua you belajar pasal N. N equals to N0 exponent negatif lambda T. Yang ketiga A equals to A0 exponent negatif lambda T. Okay, so you kena tahu apa beza N dengan N0. N0 ni adalah number of nuclei when T is 0. Number of nuclei. Bila T dia 0, mula-mula sekali. Initial of nuclei. Kalau N ni adalah number of nuclei remaining, yang tinggal. Sama juga A0 dengan A. A ni nama dia activity. Kalau yang ini kita panggil dia initial activity. Kalau A0 ni activity at that particular time lah. Time yang awak nak. So ini. Okay, ada satu lagi formula yang awak kena tahu. A ni juga sama dengan dN over dt. Dia juga adalah the rate of decay. So formula dia sama dengan ni. Ni depan tadi. Dan kalau you nak cari A0, so dia akan jadi negatif lambda N0. Sebab kalau you dapat N0, dapatlah A0. Kalau you ambil N, so you dapat E. So kena tahu beza N0. N0 initial, A0 pun initial. N, A at particular time lah. Time mana yang you nak. Okay, unit pula. Okay. Unit dN over dt, unit dia adalah decay per second.
Sebab ni second. Ni decay, N. So that's why activity, unit dia pun sama, decay per second. Tapi selalunya kita tak letak unit decay per second, kita akan letak unit BQ, becquerel, ataupun CI. Selalu kita pakai ni. Kalau CI ni dia ada, dia bukan, katalah you kira-kira you dapat 10 decay per second. So 10 decay per second ni sama je dengan 10 BQ. Tapi CI tak 10 lah, CI you kena ubah lah dia punya ni. Sebab dia kata satu CI tadi sama dengan berapa tadi? Satu CI tadi sama dengan mana CI saya ni? Ni. So satu CI adalah sama dengan 3.7 darab 10 kuasa 10 decay per second. Let's say you kira-kira you nak cari CI. Katalah satu CI sama dengan 3.7 darab 10 kuasa 10 decay per second. So you ada 50 decay per second. So carilah CI berapa. Yang ini saya rasa tak perlu hafal, dia akan bagi. Dia mungkin dia bagi kat bawah soalan. Dia tak ada dekat list formula dia bagi bawah soalan. So kena convert lah dia kepada CI. Okey, yang lain tu tak ada masalah. T-half ingat saya macam saya cakap, T-half tu adalah bila number of nuclei tu jatuh separuh bukan masa yang separuh. T-half tu adalah bila number of nuclei jatuh separuh. Time taken for the sample of radioactive nuclei disintegrate half of the initial. Okey, saya terus buat soalan. Macam saya cakap lah, unit untuk T-half boleh jadi second, minute, hour, days. Tak perlu tukar pun tak apa. Okey, kita tengok ni. Saya suka soalan nombor ni, B ni. Okey, kita tengok soalan nombor B. 80% of radioactive substance decay in 4 days. So ini time lah. Okey, determine decay constant. Apa simbol dia? Lambda. So you want to find lambda. So what is this? Apa ini? 80% of radioactive substance decay. So ini bukan N0, ini bukan N, ini adalah N yang telah decay. Faham tak? So maksudnya katakanlah awak ada satu substance 100%. So dia telah decay sebanyak 80%. So berapa je yang tinggal? 20% lah. So N0 you adalah 100%. N you adalah yang 20, sebab N ni adalah number of nuclei remaining. Remain, bukan hilang. Ini hilang, ni decay. Ni dah reput. So yang reput 80%. So berapa je yang tinggal? 20. So you akan guna formula apa? So you akan guna formula N equals to N0 exponent negative lambda T lah. So you guna formula ni. But your N now is 0.2 times N0. Sebab dia tinggal 20% sekarang ni. 20% daripada siapa? 20% daripada original. So that's why dia buat 0.2. Kenapa 0.2? 20 divided by 100 times N0. So that's why you get 0.2. So that's why dia letak ni. Okay, boleh faham tak tu? So N0 exponent negative lambda, you want to find time. Time dia bagi dalam days. So biar je days. So jawapan you nanti dalam lambda you dalam days lah. Kalau you tak tukar, so you akan biar jawapan you dalam days. So macam mana nak buang? Cancel lah N0, N0. So you tinggal 0.2 sama dengan exponent negative lambda 4. So ln both side lah. So ln both side. So you akan dapat ln 0.2, ln E yang depan ni, yang ni boleh bawa turun bawah. So you akan dapat negative lambda for this ln E. Ln E sama dengan 1. So you nak dapatkan lambda. So you tekan calculator ln 2 ni rasa dapat negatif rasanya. Ln 0.2 saya akan dapat negatif. So saya bahagi 4. So saya akan dapat negatif 0 point. Sebab negatif 1 right? 0.4 lah, betul lah. So negatif cancel. Tapi jawapan saya adalah dalam days lah. Sebab apa dalam days? Sebab saya tak tukar. So that's why jawapan saya dalam days. Boleh tak? Number of nuclei sama dengan number of atom. Number of apa? Number of nuclei sama dengan number of atom. Boleh juga, boleh sama sebab
Dia boleh juga sama dengan mass tak boleh lah. Number atom boleh juga. Remaining number of atom boleh. Sebab Najwa akan cancel kan. Make sure kalau you guna atom here, so this one also should be atom. So nanti you cancel atom. Okay. Alright. So T half sama dengan ln 2 over lambda. So you dah ada lambda. So you akan dapatlah T half. So T half you adalah dalam unit days lah. Because you tak change semua tadi. Bila masa nak tukar, kalau lambda you dalam second tapi time dia bagi dalam years. So you kena tukar lah. Tapi kalau semua dalam unit yang sama, you don't have to change. Okay, dia tengok soalan lagi Okay, dia bagi T half of the radium nucleus is this. Okay, dia suruh cari decay constant. Again, they ask you to find lambda. So you ada T half. Okay, apa formula T half? T half sama dengan ln 2 over lambda. So you want to find lambda. Lambda sama dengan ln 2 over T half. So T half you dah ada. Okay, dalam kes ni dia tukar T half ni kepada second. Macam mana dia tukar? Dia dah harap lah semua 365 days times 24 hours times 60 minutes 60 seconds. So dia dapat ni. Betul tak? 1.3 power of 3 times 365 times 24 hours times 60 times 60. Betul? Dia dapat ni. Ni lah. Dia dapat ni. Okey. Kenapa dia tukar second Sebab nanti kita tengok kenapa dia tukar second. So dia dapatlah jawapan dia dalam second lah sebab dia ni dalam second. So dia akan dapat lambda dia dalam unit S-1 lah. Okey. Saya rasa tak perlu tukar je Ada tak soalan? Oh sebab sini dia bagi second. Okey, tak apa. Okey. Soalan nombor A dah settle. Nombor B, if the sample containing 3 times 10 power of 16 RA nuclei. So ini adalah sample. When we talking about sample, this one is N0 lah. Sample original dia mula-mula. Bila T0 dan dia cakap bila T0. Maksudnya itu masa mula-mula dia ambil and this is the nuclei. So this is N0. They ask you to find activity. So we need to find A0. Why we want to find A0? Because masa T0. When T0 meaning A0 lah. Tak buat apa-apa lagi kan aktiviti waktu mula-mula. Okey, kita tengok macam mana dia buat. Okey, betul lah dia guna A0. Okey, A0 sama dengan negatif lambda N0. Mana dapat formula ni? Ingat balik saya cakap aktiviti kan sama dengan dN over dt. The rate of decay sama dengan negatif lambda N. But since you want to find A0, so dia akan jadi N0 lah. Okey. So negatif lambda, dia guna lambda ni darab dengan N0 lah. N0 yang dia dapat tu. So dia akan dapat jawapan dalam BQ. Okey. So saya faham lah kenapa sekarang dia tukar kepada second. Sebab kalau you tak tukar second, you biar je dalam years, you tak akan dapat BQ. You akan dapat decay per years. So that's why dia tukar kepada second lah. Okay. You faham tak? Kenapa? Sebab dia nak dapatkan A0 ni dalam unit in term of BQ. Kalau you tak nak tukar boleh. Lambda you dalam years kan. So you tak boleh BQ You buat decay per years. Kena be careful lah dekat unit tu. Okay, soalan nombor C, dia suruh cari aktiviti bila dia adalah ni, tahun dia ni. So dia tukar lah 2 times 10 power of 3 2 times 10 power of 3 2 berapa? 2 So 2. Okay. So saya dapat 6.30. Betul lah ni. Second. Okay, dia guna formula A equals to A0 exponent negatif lambda T. So A0 dah ada ni. A0 you. So A0 dah ada. Exponent lambda pun dah ada. Semua dalam second tau dia buat ni. So that's why time tu pun dia tukar pada second lah. Sebab ini S negatif 1, ni S boleh potong lah. Okay, tekan calculator betul-betul. Make sure tahu nak tekan exponential tu macam mana. So you akan dapat lah. Contoh dia saya letak macam ni. Okay. 4.12
power of 5 darab exponential Make sure you know how to tekan exponential ni yang dekat ni. Ni. So negative 1.3737 power of negative 11 times 6.3072 power of 10. So you akan dapat, betul lah. Kenapa 56 pula, besar sangat saya dapat ni. Ada tak salah saya tekan? Lambda ni berapa? 11 betul. 10. Kenapa saya dapat 56? So yang ni saya salah kira. Ni betul. Ni negatif ke positif? Ln 2 divided by 5.04576 power of 10. Negatif 11 betul. Kenapa saya dapat besar sangat? Saya buat exponential dulu. Takut salah tekan exponential ni. Okey, negatif 1 point, banyak bulat lah nombor dia ni. 7 eksponen negatif 11 darab 6.3072 power of 10. So saya dapat ni. So darab 4.12 power of 5. Betul lah. 1.0. Saya tekan okey. Lalu kita buat yang ni dulu. Asingkan buat ni dulu baru darab yang ni. Okey. Kita tengok lagi soalan. Okey, banyaklah soalan kat sini. Saya tak naklah go through banyak soalan ni. Awak boleh baca ni semua soalan kat sini. Boleh baca. Banyak ni. Ini dia tukar kepada gram Yang ni bagus juga ni soalan ni. Yang ini awak tak boleh direct terus sebab ini dia bagi you dalam unit gram. Dia kata radioactive sample masa mula-mula ni. Ini bukan anode Ini mass original. Pure carbon dia bagi half life adalah minit. Adalah minit pula. Determine number of nuclei. So dia suruh cari N naught of the sample when T is 0. So kalau you perasan apa dia buat, dia guna chemistry. Iaitu mass bahagi molar mass darab number Avogadro. So you akan dapat nuclei. Kan you ada belajar kan? N over NA sama dengan M over M besar. So mass dah ada. Mass negatif 6 lah sebab dia dalam gram kan. So C ni kenapa? Because carbon dia, molar mass dia adalah 11. Lepas tu number Avogadro darab lah. Ni number Avogadro. Okay, be careful ya dekat unit ni. Ni dia bagi dalam micro. Ini dia bagi dalam G. So dia biarkan ini G, ini G. Dia cancel. Kena be careful unit ni. Okay, so you akan dapatlah number of nuclei. N naught lah. Ini kiranya N naught lah original mula-mula. Dia guna formula ini. Ini formula chemistry. N over Na sama dengan M over M besar. So you want to find N. So N sama dengan mass. Mass bahagi molar mass darab number Avogadro. The most crucial adalah yang ni lah. Sebab yang ini make sure unit dia gram baru boleh cancel. So that's why yang ini micro negatif 6 lah. So dia tukar negatif 6. Yang ini dia biar je gram, so cancel lah. Sebab you bukan tukar pada kg you tukar dia masih gram lagi. Okay. Ini dia suruh cari T half. T half dia tukar kepada second lah. So T half equals to ln 2 over lambda. So we want to find lambda. So bahagi dengan T half. So T half dia tukar pada second. So dia akan dapatlah lambda U adalah dalam 5.66 power of negative 4 per second. Okay, activity. So formula activity A0 sama negatif lambda N. So lambda dah ada ni. This one your lambda. So N0 tadi pun dah ada. So you akan dapatlah A0. Dan A0 ni selalunya unit dia BQ, becquerel. Dengan syarat semua second. Baru dapat becquerel.
Yang ini pula bila time adalah 8 hour. Dia tukar semua pada second. So dia guna A equals to A0 exponent negatif lambda T. A0 dah ada. Exponent negatif lambda pun dah ada. T pun dah tukarlah pada second. So tekan calculator, make sure you tahu tekan calculator macam mana. So you akan dapatlah jawapan dalam background. So yang ini semua boleh tengok lah. Banyak example ni. Bagus ni, banyak example pasir pun ada semua ni. Okay, so saya habis dekat sini. Yang lain ni boleh baca banyak ni. Okay, saya masuk kepada last sekali lah. Introduction of particle. Okay, introduction of particle in physics. Kalau you perasan, dia banyak state. State tak keluarkan dekat UPS. So you tak perlulah, tak pernah keluar pasif ni. Okay, cuma you kena tahu yang pasal belakang satu lagi. Ni pun state. Saya mungkin risau yang ni lah, indicate ni ataupun explain ni. State tu dia tak akan keluar. State kan ke UPS kan. Dengan explain ni lah. Mungkin dia akan tanya yang ni lah. Okay, kita tengok apa itu thermonic emission yang pertama. Thermonic emission adalah emission of charged particle from surface of the metal. So you nak lepaskan charge ni, elektron daripada surface of the metal. So the charged particle ni adalah elektron lah. So the emission, pembebasan elektron daripada metal heated element lah. Okay, itu adalah thermomix. So kalau dalam exam tanya apa tu thermomix, so you kena faham lah thermal. Thermal ni something to do with hot lah. So you emission of what? Elektron lah ataupun any particle. Selalunya elektron sebab elektron duduk kat metal, right? So the emission of particle from the surface of the heated element. Itu adalah thermomix emission. Explain the acceleration of particle in electric and magnetic field. Ini sebenarnya belajar. Okay, kalau you ada charge positif, so apa berlaku dia bila dia masuk dekat parallel plate ni plate. Positif, negative plate. So ini ada electric field. So your electron and your proton akan, you punya positive charge ni akan deflect lah. Dia akan attract kepada negatif. So itu adalah kalau dia masuk medan elektrik. So maksudnya kita ada plate. Ni kan belajar masa mula-mula tu. Okay, positif. So dia akan pergilah ke sini. Sebab dia suruh explain acceleration. So when we talking about explain acceleration, so dia tanya, kalau dia tanya kenapa, what happen when positive charge atau positive particle into electric field, so the positive particle will deflect into negative plate lah. Due to the force, cerita pasal acceleration tu lah apa. Formula tak ada, dia explain je. Formula ni lah E equals to F equal to ME kan. F over M sama dengan F E sama dengan FQ0 FQ0 tu apa lupa dah. E sama dengan F over Q0. So F sama dengan EQ0. Okay, salah. So masukkan ni ke dalam ni. So A sama dengan EQ0 over M. Ni formula ni kan. Boleh jumpa tak? Okey, apa jadi pula kalau dia masuk medan elektrik? So ini guna tangan ni, chapter 4. So kalau positive charge, kita guna tangan mana? Tangan kiri lah, FBV. So dia masuk, so dia akan deflect lah, dia akan buat bentuk sebab dia suruh explain, buat acceleration dia pun akan suruh lukis. So awak cakap lah kalau dia masuk ni dia akan FB sama dengan FE atau FC. So the velocity dia adalah depend pada E over B. Ini sama macam chapter 4. Okay, the next one, C, state the role of electric and magnetic field on the accelerator. So kita ada dua, Linux dengan cyclone. Okay, so apa itu particle acceleration? Particle acceleration is device that use in electromagnetic field to proper charge high speed to contain them well-defined beam. Apa itu detector? Is used to indicate the presence of fast moving charge atomic and nuclear particle by observation of electrical disturbance created by particle is passing through the device known as radiator detector. So state tak ada kan dekat UPS pun tak ada. Saya pun tak faham lah kenapa dia nak ada kat sini. Okay, so
at least awak tahulah ada dua, linex dengan cyclone. Okay, ini contoh linex. Okay, so apa yang berlaku, akan ada high voltage yang tembaklah elektron. So elektron ni akan masuklah, dia linex ni adalah untuk accelerate charge particle with high speed. So dia akan tembaklah dengan high speed. So dia ada positif, negatif, positif, negatif. Okay, pertama sekali electron is opposite charge enter the particle accelerate. Okay, lepas tu there are no E, tak ada medan elektrik dekat tube. They are hollow conductor. When the particle enter the first tube, the voltage switch to the next tube. So bila je elektron masuk, dia akan tukar kan, sebab dia kan negatif, dia akan tukarlah, dia attract positif, positif, negatif, positif, negatif. So dia akan menyebabkan berwujudlah nanti energi lah. So akan berlakunya lah voltage akan keep constant, dia akan menyebabkan electrode drift. The tube must be longer so that the particle take the same time. Dan ni akan state. So saya just jangan hafal lah. Jangan hafal working principle, tak ada. Okay. Cyclone ni pula dia adalah sama juga tapi dia dalam bentuk bulat. Dia bentuk bulat lah. Dia ada dua medan, uniform magnetic field dengan electric field lah. So boleh baca, yang saya tak nak lah baca yang ni. Saya rasa yang ni awak just tengoklah secara macam ni. Sebab apa? Kira-kira je dalam awak punya ni. Ni pun sama state, nampak ni. State high energy required to invest the structure of nucleon. Okay, so kenapa kita perlukan high energy? Sebab kalau kita dapat high energy, so kita akan diffract particle depend on the wavelength. So more energetic particle, the shorter the wavelength. Ni macam cerita condensation of light. Okay, and final detail can be observed. So high energy needed to vary the internal structure of proton and neutron. So the diameter of nucleon is about 10 power of negative 5 meter. Need to use something with smaller wavelength. So that's why kita perlukan high energy yang tinggi. Supaya energy tinggi, velocity tinggi, kinetic energy tinggi untuk tembak elektron. So lambda kita akan kecil. Inilah benda yang kita nak cakap lah. Tapi ni state again tak akan keluar lah. Okay, yang ini. Indicate the standard quark lepton model on the particle. Ingat tak tadi video saya bagi? Sebenarnya dalam kita hanya belajar 3, iaitu elektron, proton, neutron. But we thought this one is the smallest particle. But actually inside the proton, neutron and electron, kalau you tengok video tadi ada bulat tu. Ada up, up, down. Ada apa lagi down, down, up. So yang itulah. So yang up, up, down ni semua kita panggil dia quark. So dia non-elementary particle include the fundamental fermion, quark, lepton, anti-quark and anti-lepton, which are generally a metal particle and anti-metal particle. And then as well a fundamental boson, quark, Higgs boson dengan gauge boson. Generally are force particle that medicate the interaction among the fermion. Okay. Jangan hafal, jangan takut. Okay, yang awak belanja jumpa adalah ni je, elektron. Dia sejenis keluarga lepton. Okay, lepas tu foton, awak dah belajar. Dia pula adalah keluarga boson. Okay. Quark ni dia ada 6. Up, jump, top, down, strange dengan bottom. Okay, so apa yang saya nak awak ingat sebenarnya, saya rasa dia akan mungkin boleh tanya yang paling basic sangat. Contohnya macam tadi video tadi dia tanya, okay, apa yang berlaku dekat neutron, proton. Dia boleh tanya 3 tu je. Neutron, proton, elektron. Okay, so kita pergi ni proton, neutron. Okay. So kita nak tahu pasal pengiraan charge. Macam mana you tahu proton tu charge dia adalah positif? Macam mana you tahu charge untuk neutron adalah zero? Okey, inilah berdasarkan ni. Berdasarkan dia punya quark tadi. Okey, kalau untuk proton dia akan ada up, up, down. So dia ada up, up, down. Di mana up adalah 2/3,
2/3, down adalah negatif 1/3. So bila dia tambah, dia dapat 1. So charge untuk proton adalah positif 1. Kalau untuk neutron, dia akan ada up, down, down. So dia akan ada up 2/3, down ada negatif, negatif. So bila you tambah, dia dapat 0. Saya rasa itu sahajalah kalau dia nak tanya mungkin ini. Dia tanya ada tak? Saya tak nampak lah contoh soalan ni. Dia contoh soalan pun tak ada kan sebab tak pernah keluar. Tapi saya pernah nampak soalan dekat mana ni. So yang ni lah, ingat satu je lah. Proton, up, up, down. Neutron, up, down, down. Tu je. Yang ini je lah. At least you get the idea yang ini. Yang lain you tak perlu hafal. Jangan hafal. Yang mesin-mesin ni semua tak perlu hafal. Okay, so ini adalah particle punya classification. So kita ada fermion, kita ada boson, okay, hadron. Ni macam keluarga dia lah. Okay, hadron ni dia ada 2, baryon dengan meson. Kat baryon ni pula pecah lagi lepton dengan quark. Okay, untuk nama ni kita panggil dia fermion. Okay, fermion ni dia ada spin dia ada setengah 2 atau kosong. Sama juga, tapi kalau untuk lepton dengan quark dia ada setengah, dan untuk boson dia ada 1. Tak apa. Jangan susah hati. Ini kita akan keluar yang ini. Okay. Macam saya cakap tadi, yang ni semua baca lah. Itulah, saya rasa mungkin dia boleh tanya yang ni tadi yang saya cakap tu. Proton ingat up, up, down. Kalau neutron, up, down, down. Kalau saya hafal tu je. Yang lain ni tak ada. Kita buat So, yang penting semua itu je. Proton, up, up, down. Kenapa up, up, down? 2/3. Up ni 2/3. Tambah 2/3, tolak 1/3. So, yang akan dapat 1 lah. Neutron. Neutron, up, down, down. 2/3 tambah tolak 1/3 tambah tolak 1/3. Down adalah 1/3. So you akan dapat 0. So that's why neutron adalah 0 charge. So ini je. Yang lain tu tak perlu tahu. Pasti pun tak ada soalan tu. Dekat tutor awak pun tak ada soalan tu. Yang tu je lah saya nak awak tahu pasal ni je lah. Up quark ni. Okay, so habislah chapter ni. So chapter ni maka dia banyak 7 marks. So 7 marks tu banyak dekat itulah binding energy dan satu lagi tu apa? Radioactivity. So kalau kita tengok pasir 2020, saya ada bagi kan 2020 saya bagi awak 2019, 19, 18. Mana 2020 ah? Tak ada 2020. Tak ada bagi 2020. Sebelas, 17, 11. Tak ada. Cari dekat. (2020) kat sini pun tak adalah 2020.
Apa? PS ni. Tak apalah, tak ada. Tak apalah, kita tengok 2019 lah. Okay, 2019. Nombor 10. Tengok apa markah ni. Dia suka klik binding energy per nucleon of nucleus. Ni atomic. Nampak ni atomic. Cuma macam tadi lah, kena tolak lah. M nucleus sama dengan M mass atom tolak ZME lah. Okay, dapatkan mass nucleus baru guna delta M mass defect and then guna E delta M U dalam U, so darab 931.5. So you akan dapat lah EB, so bahagi dengan 23. So you akan dapat lah 4 markah. Okay, soalan nombor B, calculate activity. Apa simbol activity? A lah, tapi dia bagi you ni dalam gram kena be careful ni. So dia bagi half life is 14.9. So yang ini tak ada jawapan ni. Tadi saya bukakan ada jawapan kan, yang saya bagi awak rasanya ada jawapan. Semua dah ada dalam ni, awak jangan cakap tak tahu 2019. Ni. So kena tukar dulu sebab kita ada dalam unit gram. So mass bahagi molar mass lah. Your molar mass is 24 ni. Ni 24 ni molar mass you. So darab dengan number Avogadro, so you get the number of nuclei. Okay, lepas tu dia guna formula A equals to negative lambda T, negative lambda N. So lambda tak ada, so dia guna T half. T half sama dengan ln 2 over lambda. So ln 2 divided by T half lah. So yang ini dia tukar kepada second. Nampak tak, dia tukar pada second. So N dia dah ambil, so you akan dapatlah jawapan sama ada BQ atau S negative 1. So macam ni lah soalan dia. Saya tak adalah susah, tapi cuma awak kena praktis lah. Kalau soalan tanya aktiviti, terus kena tahu aktiviti simbol dia A. Kalau dia suruh cari number of nuclei, N. So macam ni lah soalan SPM. Okay, so kita tengok soalan tutorial. Okay. Saya tak buat ABC ni sebab tak ada dalam UPS tak wujud. Okay. So disebabkan saya rasa binding energy ni awak dah terror. Kita buat soalan yang baru kita belajar tadi. Okay, kita buat soalan nombor 9. So esok saya panggil lah siapa-siapa yang saya nak panggil. Okay, nombor 9. Half life of radioisotope. So ini T half. 20 minute. Okay, the initial activity A0 lah adalah 480 BQ. Becquerel Calculate activity after 1 hour. So they ask you to find A after T adalah 1 hour. So ni minutes, ini hour. So we need to change lah. So saya akan tukar 1 hour ni kepada 60 minit lah. So you need to change. Kalau you nak ubah, make sure your unit adalah sama. Okay, apa formula A? So you know formula A equals to A0 exponent negative lambda T. So your A0 is 480 exponent lambda. So we don't have lambda, but lambda we know equals to ln 2 over T half. 20 minit. Okay, darab dengan time yang dia nak adalah 60 minit. Cuba I tukar kepada hour minit-minit can cancel. So tekan calculator. Okay, so saya tekan ln 2 divide by 20. So darab 60. So I get this exponential negative answer. So saya dapat ni, saya darab 480. So jawapan saya adalah 60 lah. 60 BQ Becquerel. Betul tak jawapan dia 60? Jawapan dia 599. Betul lah tu. So itulah cara dia nak buat soalan ni. So awak kena kenal A tu apa, M tu apa. Dan unit kena tahu. Okay, saya stop dulu kat sini. So saya nak awak try buat nombor 10 semua ni. Esok saya panggil lah siapa-siapa saya nak panggil tu untuk jawab soalan ni. So kita dah habis tau fizik semua chapter.
So apa kerja awak tinggal PSPM. Okay, saya akan bagi satu link. Saya tahu dia some of you memang dah habis dah. Daripada minggu lepas je dah habis dah chapter ni. So kejap ya, saya bagi satu link which is this link is very good. Tapi bukan semestinya bukan saya yang buat. Okay, link ni. Okay. Dia ada semua soalan. KMNS pun ada. KMG. Soalan dengan jawapan. KMK pun ada. Ni yang baru punya. So ada banyak sangat set yang you boleh buat sebenarnya. Ini skor diorang lah. Skor macam kita ada ujian selaras kan. Dia pun ada ujian diorang lah. Skor KMNS pun ada juga. KMS. Banyak tu. So, saya rasa 2 ni cukup. So saya bagi link sekejap. Sekejap ya. Okay. So bolehlah tengok. Bolehlah tengok dia punya ni. Ya, so kita dah habis banyak. So maknanya you ada dah 2 minggu untuk buat revision. There's a lot of time. Raya mana raya, tapi ada 2 minggu lah untuk buat revision. Okay, so ada apa-apa question? Ada apa-apa soalan? Tak ada. Ni kawan awak duk tanya ni 2000 awak fikirkanlah. Ada kawan-kawan awak tengah buat pasir tu, buat chapter pasir berapa ni? Chapter baru nak buat chapter ni. Chapter 6. Chapter 7. Awak dekat mana? Jangan cakap tak buat. At least dia dah sampai chapter 7. Okay, so kalau tak ada apa-apa saya stop dengan tasbih kifarah surah Al-As. Okay, bye. Jawab soalan ni. Kenapa apa dia kata? Okay, bye. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Boleh je concave memang positif. Kenapa dia kata apa soalan budak ni? B negatif maksudnya dia adalah virtual. B negatif. Virtual. Nyibung lah.